Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-28. Sebelum kita memulai siri ini, mari bersama-sama kita berdoa kepada Allah, moga-moga Allah membuka pintu hati kita untuk mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan mengamalkan ilmu itu. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati nabiyyih wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam siri yang lalu kita memperbahaskan tentang beberapa ungkapan kanak-kanak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ungkapan kecintaan mereka kepada baginda Rasulullah, kerana baginda Rasulullah sampai ke kota Madinah disambut oleh mereka dan mereka pun dibalas oleh Nabi SAW dengan respon yang cukup baik. Nabi melayan kepada sikap kanak-kanak itu yang mengungkapkan kecintaannya, dan Nabi pun memberitahukan kepada mereka kalau baginda juga cintakan kepada mereka. Dalam siri yang lalu juga kita dapat memahami bagaimana baginda Rasulullah mengajarkan kepada kita untuk mempunyai saham di dalam hidup di dunia ini, yang kita boleh memetik hasil daripada saham itu walaupun kita sudah tiada lagi di atas muka bumi ini. Yang saya maksudkan adalah Nabi yang membeli tanah untuk dibina masjid, walaupun pada awalnya tanah itu diserahkan oleh Nabi, tetapi Nabi beli juga tanah itu lalu kemudian diwakafkan dan jadilah Masjid Nabawi hingga ke hari ini. Kita pada siri yang ke-28 ini, sidang pendengar Radio Ikim yang dirahmati oleh Allah, akan membahas salah satu gambaran juga daripada pahlawan hijrah daripada kalangan Ansar, yaitu seorang bernama Abu Ayyub Al-Ansari. Sidang pendengar Radio Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam Sunan Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal dengan pelbagai sanad dan yang dibawakan oleh beliau, diceritakan tentang keberadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Saya sudah jelaskan dalam siri yang lalu bahwasanya tempat persinggahan baginda Rasulullah ketika berhijrah ke kota Madinah adalah berada di rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari nama sebenarnya adalah Khalid, daripada kalangan orang Ansar yang amat mencintai, menghormati dan juga mengagungkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan Abu Ayyub ini pernah didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam oleh kerana baginda melihat semangat Abu Ayyub dan keinginannya untuk melindungi kepada baginda Rasulullah, yaitu dalam satu peristiwa ketika setelah peperangan Khaybar, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu membawa seorang wanita yang pada akhirnya dinikahi oleh baginda Rasulullah, yaitu bernama Safiyah binti Huyai. Ketika Siti Safiyah dibawa oleh Nabi dan berada bersama dengan Nabi, Abu Ayyub merasa sangat risau akan keselamatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
oleh karena kekhawatiran niat buruk yang mungkin disimpan oleh Siti Sofiyah, oleh karena awalnya adalah Siti Sofiyah itu adalah daripada golongan kaum Yahudi yang dihalau oleh kaum muslimin pada waktu itu. Abu Ayyub Al-Ansari merasa khawatir bahwasanya Siti Sofiyah pada waktu itu menyimpan niat buruk untuk membalas dendam ataupun menyakiti kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itu Abu Ayyub merasa gelisah ketika baginda berada di dalam sebuah tempat bersama dengan Siti Sofiyah, karena pada waktu itu Siti Sofiyah sudah menjadi istri kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekhawatiran Abu Ayyub akan apa yang akan dilakukan oleh Siti Sofiyah kepada Nabi pada waktu itu menyebabkan ia tak boleh tidur kecuali duduk berhampiran di sebelah kemah atau tempat yang Nabi SAW berada bersama Siti Sofiyah di dalamnya. Ketika Nabi terdengar suara gerakan di luar, maka baginda segera keluar daripada kemahnya dan melihat Abu Ayyub sedang bersedia dengan pedangnya dan sudah berdiri untuk menjaga keselamatan Rasulullah. Ditanya oleh Rasulullah, apa yang sedang kamu lakukan wahai Abu Ayyub? Abu Ayyub mengatakan tentang kekhawatirannya itu akan keselamatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda melihat semangat Abu Ayyub, melihat kecintaan yang begitu mendalam kepada Abu Ayyub yang mengatakan, ya Rasulullah, kalau ia berhasrat atau bergerak sedikit pun untuk menyakiti kepada engkau, aku bersedia untuk menghalang apa perkara buruk yang akan berlaku. Maka ketika itu disampaikan oleh Abu Ayyub kepada Rasulullah, Rasulullah pun mendoakan kepada Abu Ayyub 2 kali doa dengan keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala untuknya. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Abu Ayyub Al-Ansari yang menceritakan tentang keberadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia berkata, "Lamma nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, nazala fi asfalil bait." Ketika baginda Rasulullah singgah di rumah saya, baginda berada di bawah rumah saya. Wa ana wa Ummu Ayyub fil ulu, sementara saya, yakni Abu Ayyub, dan Ibu Ayyub berada di atas. Yakni kalau boleh dibayangkan, rumah Abu Ayyub itu ada 2 tingkat. Yang berada di atas Abu Ayyub dan berada di bawah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu lahu, aku berkata kepada baginda, ya Nabi Allah, bi abi anta wa ummi, inni la akrahu wa a'zamu an akuna fawqaka wa takuna tahti. Wahai Nabi Allah, sumpah yang disampaikan atau dilafazkan oleh Abu Ayyub dengan ungkapan, aku korbankan ayah dan ibuku demi engkau. Aku tidak suka dan perkara yang amat memberatkan kepada aku untuk aku berada di atas dan engkau berada di bawah. Demikian ungkapan Abu Ayyub yang merasa tidak selesa, tidak sopan, tak sedap berada di atas sementara yang berada di bawah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sidang pendengar Radio Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ungkapan-ungkapan para as-sahabah tentang kecintaannya dan pengagungannya kepada Nabi adalah amat luar biasa. Ungkapan seperti bi abi anta wa ummi, aku korbankan ayah dan ibuku demi engkau wahai Rasulullah, sentiasa menjadi buah bibir para as-sahabah ketika ingin mengucapkan kata-kata pembelaan, perlindungan, kecintaan, penghormatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda tiada yang lebih berharga di hadapannya, di dalam hatinya kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga apa saja yang dimiliki akan dikorbankan walaupun termasuk ayah dan juga
ibunya. Demikian ini ungkapan para as-sahabah mengungkapkan kecintaan mereka kepada Nabi Muhammad. Oleh karena itu benar apa yang dikatakan oleh Abu Sufyan dan juga apa juga yang dikatakan oleh Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi ketika mengungkapkan kata-kata yang mana kata-kata ini diungkapkan di saat mereka berdua pada waktu itu belum lagi memeluk kepada agama Islam. Tapi setelah melihat bagaimana para as-sahabah itu memuliakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka mengatakan, wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Aku tidak melihat seseorang cinta kepada orang lain seperti mana sahabat Nabi Muhammad cintakan kepada Nabi Muhammad. Dalam perkataan yang lain, wallahi ma ra'aitu ahadan yu'azzimu ahadan kata'zimi ashabi Muhammadin Muhammada. Aku tidak pernah melihat seseorang memuliakan orang lain seperti mana sahabat Nabi Muhammad memuliakan Nabi Muhammad. Ungkapan seperti ini terkeluar daripada lisan Abu Sufyan ketika Abu Sufyan menangkap salah seorang sahabat Nabi bernama Zaid ibnu Ad-Dathinnah. Ditangkap Zaid ini lalu diikat, lalu diseksa sebelum dibunuh. Ketika itu Abu Sufyan belum lagi memeluk Islam, dan kejadian itu adalah setelah berlakunya peperangan Badar, di mana ramai kaum musyrikin yang mati dalam peperangan itu. Perasaan benci, marah, dendam di hati orang-orang Quraisy begitu mendalam sehingga tak terubati kecuali dengan melakukan balas dendam dan menyakiti, melukai kepada sesiapa yang ada hubung kait dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang daripada mereka adalah Zaid ibnu Ad-Dathinnah. Ketika ditangkap, lalu diikat, lalu disakiti satu demi satu anggota tubuh badannya. Dilukai telinganya, hidungnya, matanya, sehingga mereka puas hati dengan apa yang dilakukan oleh mereka orang-orang Quraisy pada waktu itu. Sebelum membunuh kepada Zaid ibnu Ad-Dathinnah, Abu Sufyan bertanya kepada Zaid, "Unashidukallah ya Zaid, wahai Zaid, aku mengambil sumpah demi nama Allah untuk kamu berkata jujur." Kata Abu Sufyan, "Mahukah kamu aku turunkan daripada tempatmu sekarang ini, dan kamu berada di tengah-tengah keluargamu, dan aku gantikan tempatmu ini dengan Muhammad?" Zaid yang dalam keadaan menahan sakit darah yang masih mengucur daripada telinga, wajah dan juga matanya, dalam keadaan menundukkan kepala pada waktu itu kerana lemah tak berdaya, Zaid mengangkat kepalanya lalu mengatakan, "Ilaika anni ya Abu Sufyan." "Cis engkau wahai Abu Sufyan, aku tidak mahu Nabi Muhammad terkena satu duri mengenai kakinya, sementara aku merasa aman dan tentram di tengah-tengah keluarga aku." Yakni jangankan nak dibuat macam mana orang Quraisy buat kepada Zaid ibnu Ad-Dathinnah, satu duri pun mereka atau Zaid ibnu Ad-Dathinnah tidak mahu mengenai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian ungkapan Zaid ibnu Ad-Dathinnah yang menyebabkan Abu Sufyan mengatakan, "Demi Allah, aku tidak melihat seseorang cintakan kepada orang lain seperti sahabat Nabi Muhammad cintakan kepada Nabi Muhammad." Ungkapan yang kedua daripada seorang kafir bernama Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi, yang menjadi juru runding daripada pihak Quraisy untuk berunding dengan pihak kaum muslimin dalam perjanjian damai Al-Hudaybiyah, di mana pada waktu itu baginda Rasulullah ingin pergi umrah dan memakai pakaian ihram, akan tetapi dihalang oleh orang-orang kafir Quraisy, tidak dibenarkan untuk masuk ke kota Mekah dan melakukan tawaf, sehingga larangan itu
menyebabkan halangan itu menyebabkan satu sebab perjanjian damai antara pihak kaum muslimin dengan Quraisy untuk tidak berperang selama beberapa tahun. Lalu kemudian ketika di saat berunding yang menjadi juru runding pada waktu itu ada beberapa orang daripada Quraisy, di antaranya adalah Suhail ibn Amr dan juga Urwah ibn Mas'ud al-Thaqafi. Kata Urwah ibn Mas'ud al-Thaqafi setelah kembali daripada berunding, ia kembali ke kota Mekah. Dia mengatakan, aku sudah pergi ke Kisra, Raja Kisra di Persia. Aku sudah pergi ke Raja Kaisar di Romawi. Aku sudah pergi mana-mana tempat, tetapi aku tidak pernah melihat seseorang itu mengagungkan orang lain seperti mana sahabat Nabi Muhammad mengagungkan kepada Nabi Muhammad. Ya kaum, kata Urwah, wahai kaum, aku tidak melihat Muhammad itu berwudu, melainkan as-sahaba yang berada di sekelilingnya itu menunggu untuk mengambil bekas air wudunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengusapkan kepada wajah dan tubuh badan mereka. Ya kaum, wahai kaum, kata Urwah bin Mas'ud, aku tidak melihat Muhammad itu meludah, melainkan mereka akan mengambil ludah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ungkapan ini adalah berdasarkan dengan apa yang disaksikan oleh Urwah bin Mas'ud al-Thaqafi ketika melihat bila mana Nabi Muhammad menyuruh sesuatu, para as-sahaba adalah berlumba untuk memenuhi suruhan Nabi Muhammad. Bila mana berwudu, mereka adalah mengambil bekas untuk mengambil barakah air wudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian bila mana meludah, mereka berebut untuk mengambil barakah daripada ludah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang pendengar Radio KM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada seseorang yang memuliakan, mencintai, mengagungkan mengagungkan Nabi Muhammad seperti mana para as-sahaba mencintai, memuliakan dan mengagungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Semoga Allah meridai para as-sahaba oleh kerana mereka amat memuliakan dan mencintai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu setelah melihat dirinya kurang selesa untuk berada di atas dan Nabi Muhammad berada di bawah, macam tak sopan, tak elok berada di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Abu Ayyub datang kepada Rasulullah dan memberitahukan perkara yang sedemikian. Lalu Abu Ayyub berkata, hendaklah engkau wahai Rasulullah berada di atas dan kami sekeluarga berada di bawah. Baginda menjawab, ya Aba Ayyub, innahu la arfaqu bina wa biman yawshana an nakuna fi asfalil bait. Wahai Abu Ayyub, adalah lebih mudah bagi saya berada di bawah rumah oleh kerana ramai orang yang akan berjumpa dengan Nabi, yang akan berbincang dengan Nabi. Berada di bawah lebih selesa berbandingkan di atas, oleh kerana akan pergi naik turun dan kerap orang datang kembali dan seperti itu. Yang lebih mudah adalah bila mana baginda Rasulullah berada di sebelah bawah rumah atau berada di tingkat bawah dan Abu Ayyub beserta keluarganya berada di tingkat atas. Sidang pendengar Radio KM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah mendengarkan hujjah Nabi Muhammad, Abu Ayyub pun menerima. Lalu kata Abu Ayyub, fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di bawah, wa kunna fawqahu, dan saya beserta keluarga berada di tingkat atas. Walaqad inkasarat jurratun lana fiha ma'un yawman. Pada satu hari, yakni tepatnya adalah malam hari yang berlaku, ingkasarat jurratun, pecah jurrah.
Jurrah ini, sedang pendengar Radio Ekim, adalah tempat untuk menyimpan air. Kalau dahulu tempat menyimpan air itu daripada kulit yang sudah dikeringkan dan disimpan di dalam kulit itu supaya kekal berada dalam keadaan sejuk. Inkasara jurratun, dan ada juga tempat penyimpanan air itu yang terbuat daripada tanah liat yang sudah dikeringkan. Kata Abu Ayyub, Jurrah ini tempat penyimpanan air itu pecah. Lalu faqumtu ana wa ummu Ayyub biqatifatin lana. Maka pada malam itu saya terjaga dan ibu Ayyub mengeringkan air yang tumpah daripada Jurrah itu dengan qatifah. Qatifah adalah alas yang digunakan untuk tidur. Maka qatifah itu digunakan oleh Abu Ayyub dan Ummu Ayyub untuk mengeringkan air yang tumpah itu. Ma lana lihafun ghairaha nanshifu bihal ma. Kami ini tak ada alas lagi untuk menjadi tempat pembaringan kami untuk tidur, kecuali alas itu sahaja yang digunakan untuk mengeringkan air yang tumpah itu. Takhawufan an yaqtur ala Rasulillah, karena kami khawatir air yang tumpah itu akan jatuh menitis mengenai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga air itu akan mengganggu rehatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam itu bekerja Abu Ayyub dan Ummu Ayyub mengeringkan air yang tumpah. Pada waktu itu, sedang pendengar Radio Ekim dirahmati oleh Allah, rumah bukan seperti di zaman kita sekarang. Rumah dahulu adalah terbuat daripada daun-daun korma yang dikeringkan, pelepah-pelepah korma, sehingga ruang-ruang daripada bumbung di tingkat yang pertama itu adalah mempunyai ruang-ruang yang boleh dilalui oleh air dan jatuh untuk menitis ke bawah, sehingga perkara itu khawatir berlaku. Terus diambil alas tidurnya Abu Ayyub dan Ummu Ayyub untuk dikeringkan dengan cepat, khawatir air itu terlebih dahulu jatuh mengenai kepada Nabi, sehingga dikeringkan cepat oleh Abu Ayyub dan Ummu Ayyub. Tanpa berfikir panjang untuk mencari kain yang lain, digunakan alas tidurnya itu untuk mengeringkan air yang sedang tumpah itu. Kata Abu Ayyub dan Ummu Ayyub, sepanjang malam kami dan Ummu Ayyub adalah bekerja mengeringkan air itu dan rehat tanpa alas yang boleh digunakan untuk tidur. Demikian yang berlaku di rumah Abu Ayyub Al-Ansari dan istrinya Ummu Ayyub ketika mempelawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dalam riwayat yang lain disebutkan dalam kitab Safwatus Safwah tentang apa yang dilakukan oleh Abu Ayyub ketika malam Abu Ayyub dan Ummu Ayyub tidur. Posisi atau tempat yang dijadikan untuk rehatnya Abu Ayyub dan Ummu Ayyub adalah tidak bertepatan, terus berada di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun satu dengan yang lain tidak nampak, Nabi Muhammad berada di tingkat bawah, Abu Ayyub berada di tingkat atas. Yang saya maksudkan adalah Abu Ayyub bila mana menempatkan Nabi Muhammad di sebuah dinding rumah itu di sebelah kanan, Abu Ayyub dan Ummu Ayyub akan berada di atas dan akan berada pada dinding sebelah kiri. Oleh kerana kalau berada berhampiran dengan dinding sebelah kanan, maka Abu Ayyub merasa kurang selesa kerana tepat berada di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ia adalah berpindah ke sebelah kiri oleh kerana memuliakan kepada Nabi, tidak mahu tepat berada di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, sedang pendengar Radio Ekim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Abu Ayyub mengatakan
kami menyediakan makan malam untuk Nabi. Thumma nab'athu ilaih, dan kami hantarkan. Dan fa idza rudda alaina fadlahu, dan bila mana dikembalikan sisa makanan yang dimakan oleh Nabi, tayammamtu ana wa ummu Ayyub mawdhi'a yadihi. Saya dan ibu Ayyub, yakni istrinya, mencari di manakah Nabi menjamah atau meletakkan tangannya pada makanan itu. Mereka berdua meletakkan di tempat yang sama di mana Nabi meletakkan tangannya ketika menjamah makanan itu. Fa'akalna minhu, kami ini makan daripada tempat makanan yang disentuh oleh tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabtaghi bidzalika al-barakah, kami mengharapkan daripada yang sedemikian itu keberkatan, yakni daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kata Abu Ayyub, pada satu hari kami menyediakan makan malam untuk Nabi, fihi basalan wa thuman, di dalam makanan itu ada bawang merah dan juga bawang putih. Maka faraddahu Rasulullah, maka makanan itu dikembalikan oleh Rasulullah ke dalam. Lalu ketika dibawa ke dalam, Abu Ayyub dan Ummu Ayyub tidak mendapati adanya kesan tangan Nabi menjamah kepada makanan itu. Makanannya masih utuh, tak disentuh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faji'tu fazi'an, maka saya datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana takut, khawatir sebab apa makanan tak dimakan, adakah kurang sedap makanannya. Kebiasaan seorang itu bila mana ingin menghormati kepada tetamu adalah bila mana jamuan yang dihidangkan itu tidak dimakan, maka perasaan khawatir tidak menghormat kepada tetamu itu akan timbul kepada tuan rumah. Demikian juga yang berlaku kepada Nabi Ibrahim alaihissalam ketika menyediakan makanan. Disangka yang datang itu adalah tetamu, ternyata yang datang tetamu itu adalah malaika. Sementara malaika tidak makan dan juga tidak minum. Nabi Ibrahim ketika menghidangkan makanan di hadapan malaika lalu tak dimakan makanan itu, fa'ujasa minhum khifah, maka Nabi Ibrahim merasa gelisah, khawatir kenapa tak dimakan, adakah kurang sedap dan lain sebagainya. Perasaan-perasaan yang timbul kepada tuan rumah, kerisauan tidak dapat memberikan penghormatan yang sesuai kepada tetamu. Itulah sifat seseorang yang melayan kepada tetamu, dan ini juga merupakan adab kepada tetamu juga. Bila mana dihidangkan makanan, apapun juga makanannya, hendaklah makanan itu dimakan dan juga dirasa untuk juga menghormati dan menyenangkan hati tuan rumah yang melayan kepada tetamu. Baginda Rasulullah mempunyai sebab tersendiri kenapa tidak makan makanan itu. Kata Abu Ayyub datang kepada Rasulullah, diulang balik kata-kata yang sama. Bi abi anta wa ummi, aku korbankan ayahku dan ibuku demi engkau wahai Rasulullah. Engkau kembalikan makan malam yang aku sediakan, dan aku tidak melihat kesan tanganmu pada makanan itu. Wa kuntu, kata Abu Ayyub, saya ini wahai Rasulullah, setiap kali engkau kembalikan sisa makanan yang engkau makan itu, atayammam, saya ini memaksudkan, atayammam itu memaksudkan menuju, menempatkan tempat letaknya tangan Nabi SAW, dan bersama dengan Ummu Ayyub. Kata Abu Ayyub, saya mencari tempat bekas tanganmu meletakkan makanan pada makanan yang kami sediakan untuk saya makan daripada tempat itu bersama dengan Ummu Ayyub. Nabtaghi bidzalikal barakah, kami berdua mengharapkan keberkatan. Faqal, Nabi SAW, inni wajadtu fihi riha hadhihi asy-syajarah. Kata Nabi SAW, tidak tegur kepada Abu Ayyub dengan mengatakan, tak ada itu barakah-barakah. Apa itu barakah-barakah? Nabi Muhammad SAW setelah diceritakan oleh Abu Ayyub,
membenarkan sikap untuk mengambil barakah, sikap kecenderungan untuk menyimpan mengharapkan perkara yang baik kepada sesuatu seperti mana dilakukan oleh Abu Ayyub, tanpa mengganggu keyakinan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang manfaat itu tidak datang kecuali daripada Allah. Demikian perkara yang buruk tidak akan berlaku kecuali dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi menyimpan satu harapan kebaikan kepada sesuatu dengan bergantungkan kepada Allah Subhanahu wa taala bukan perkara yang bercanggah di dalam agama, disebabkan oleh karena Abu Ayyub menyimpan hasrat atau harapan kebaikan daripada tempat makanan yang disentuh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Hadis yang saya sebutkan tadi, bagaimana para sahabat mengambil bekas air wudhu Nabi bahkan kepada ludah Nabi, tidak lain melainkan adalah mengambil keberkatan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lalu Nabi memberitahukan, inni wajadtu fihi riha hadhihi asy-syajarah. Saya mendapati makanan yang kamu hidangkan itu ada bau pokok ini. Yang dimaksudkan adalah bawang merah dan juga bawang putih. Wa ana rajulun unaji. Saya ini orang yang unaji, bermunajat, berbicara, yakni kepada malaikat. Fa amma antum fakuluh. Adapun kamu makanlah saja, tak apa. Tapi saya oleh kerana sentiasa bermunajat, berbicara dengan Jibril, sementara bila mana makan makanan yang ada bawang merah ataupun bawang putih adalah akan membuat bau mulut kurang sedap, maka dalam keadaan demikian baginda tidak makan, disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa bermunajat kepada Allah ataupun berbicara sentiasa kepada Jibril alaihi salam. Maka kata Abu Ayyub, fa'akalna, dan kami makan makanan itu. Thumma lam nadha fi ta'ami syai'an min ath-thum aw al-basal ba'du. Kemudian setelah itu kami tak ada letakkan lagi pada makanan yang kami hidangkan untuk Rasulullah bawang merah ataupun bawang putih. Demikian Abu Ayyub dan juga Ummu Ayyub di dalam melayan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumahnya. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk penutup kepada siri yang ke-28 daripada pahlawan hijrah daripada kalangan Ansar, yaitu Abu Ayyub dan Ummu Ayyub, perlu saya ingatkan bahwasanya mereka berdua ini, Abu Ayyub dan Ummu Ayyub, adalah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Turun Al-Quran memuji sikap Abu Ayyub dan Ummu Ayyub. Apakah agaknya sikap mereka berdua? Alangkah perlunya kita di zaman kita sekarang ini, sedang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah, kepada sikap itu. Oleh kerana banyaknya perkara-perkara yang berlaku di zaman kita sekarang ini yang kita memerlukan kepada sikap itu juga. Sikap yang saya maksudkan adalah sikap atau sifat baik sangka, husnudzan. Sikap ini menjadi pegangan kepada Abu Ayyub ketika tersebar di kota Madinah tuhmahan kepada Siti Aisyah kalau dia berbuat zina dengan Safwan ibn Mu'attal. Maka seluruh Madinah pada waktu itu dalam keadaan menunggu apa yang berlaku, adakah benar atau tidak benar. Kaum munafikin menghebohkan isu itu. Ummu Ayyub bertanya kepada Abu Ayyub, wahai Abu Ayyub, apakah yang sedang diperbicarakan oleh orang-orang berkenaan dengan isu yang terkait dengan Siti Aisyah? Abu Ayyub mengatakan kepada Ummu Ayyub, wahai Ummu Ayyub, adakah kamu bila mana berada pada posisi Siti Aisyah ketika berjalan bersama dengan Safwan ibn Mu'attal dalam satu perjalanan yang dimana Siti Aisyah tertinggal daripada kafilah.
dia bersendirian, maka terjumpa dengan Safwan ibn Mu'attal. Ketika tahu kalau itu Siti Aisyah istri Rasulullah, Safwan ibn Mu'attal hanya berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalu mempersilahkan kepada Siti Aisyah untuk menaiki ontanya, lalu diteruskan perjalanan tanpa bercakap. Perjalanan itu mengambil masa beberapa lama sampai berjumpa dengan kafilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kaum munafikin mengatakan selama perjalanan mereka berdua itu apa yang mereka buat. Ditimbulkan isu kalau mereka berdua berzina, sehingga perkara itu tersebar di kota Madinah. Ummu Ayyub bertanya kepada Abu Ayyub, adakah perkara itu benar? Kata Abu Ayyub mengatakan, adakah kamu wahai Ummu Ayyub bila mana berada pada posisi seperti Siti Aisyah pada waktu itu dengan Safwan ibn Mu'attal, adakah kamu akan berbuat zina dengannya? Kata Ummu Ayyub mengatakan, abadan, saya tak akan melakukan perkara yang sedemikian. Kata Abu Ayyub mengatakan, kalau kamu tak akan berbuat dengan demikian, Siti Aisyah lebih baik daripada kamu, yakni tentunya tidak akan berbuat apa yang telah dituhmahkan kepadanya. Turun firman Allah Subhanahu wa taala, laula id sami'tumuhu dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadza ifkum mubin. Tidakkah kamu bila mana mendengarkan perkara itu, yakni isu yang sedang dibangkitkan itu, masalah itu, hendaklah orang-orang yang beriman daripada kalangan kaum mukminin dan juga mukminat mempunyai prasangka baik, yakni menilai sesuatu itu dengan prasangka baik. Sikap ini diambil oleh Abu Ayyub dan Ummu Ayyub. Turun firman Allah memuji kepada mereka berdua di dalam Al-Quranul Karim dalam surat An-Nur. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tambahkan di dalam hati kita kecintaan, memuliakan, mengagungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diterjemahkan cinta itu dengan mengikuti, dan juga mudah-mudahan Allah jadikan hati kita sentiasa mempunyai sifat baik sangka. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.